Okey, soalan yang ketujuh. Okey, limau madu. Okey, dia punya berat. Dia kata is normally distributed. Okey, so kat sini dah jelas. Egg bertabur secara normal. With mean, mean dia bagi berapa? Mean 1.5 kilo. Dan juga dia bagi standard deviation 0.64. Tapi nilai yang media kena tulis kat sini variance. Jadi media buat kuasa 2 sajalah. Okey, soalan A tanya find the percentage of a random selected honeydew melon has weight at least. Okey, probability at least. Okey, at least 1.3 kg. So dia tanya probability. Lepas tu kita kena tukar dia kepada bentuk peratus. Okey, so yang pertama Madam tukar dulu jadi huruf Z. Okey, lebih besar sama dengan 1.3 tolak 1.5 bahagi dengan 0.64. Okey, kita kira nilai ini dulu dapat berapa. 1.3 tolak 1.5 bahagi 0.64. So awak akan dapat probability Z lebih besar sama dengan negatif 0.31. Okey, 0.31. Jadi madam buat sedikit lakaran di sini. Okey, di sini 0. Jadi negatif 0.31 berada di situ. Cuma sekarang kalau kita perhatikan tanda lebih besar di sini, apabila medan lukis, medan telah melanggar palang X sama dengan kosong. Itu tandanya medan kena buat proses 1 tolak probability Z kurang dari negatif 0.31. Okey, media tukar nombor negatif tu. So, media akan pantulkan dia di sebelah kanan. Dia akan jadi lebih besar daripada 0.31. Dan kita akan tengok table kita muka surat 21. Okey, sekejap kita cari table. So, kita tengok muka surat 21. 0.3. Okey, mula-mula tengok 0.3. Kemudian tengok 1. So awak akan dapat 1 tolak 0.3783. Okey. So jawapan kita ialah, okey, jawapan kita kat sini ialah 0.6217. Oleh kerana dia nak dalam bentuk persentis, jawapannya ialah 0.6217. 62, mereka lagi sekali. Macam terbalik je nombor ni. 1 tolak 0.3783. 62, terbalik, 6217. So jawapannya ialah 62.17%. Okey, media tengok dekat jawapan akhir. Adakah jawapan akhir typo? Okey, jawapan akhir sebenarnya ialah 62.17. Okey, awak betulkan tu 62.17. Typo sedikit, tertukar digit. Okey, kemudian kita tengok soalan seterusnya. Yang ini baru soalan A. Soalan B. Okey, nombor 7. B. Dia kata find the probability of a randomly selected honeydew has the weight between. Okey, so probability between 1.36. Okey. N 1.55.
Okey, so mula-mula kita tukar dulu menjadi Z. Okey, apabila kita tukar jadi Z, ia ini akan jadi P 1.36 tolak 1.5 bahagi 0.64. So, dia dah mula jadi Z kat sini. 1.55 tolak 1.5 bahagi dengan 0.64. Okey. 1.36 tolak 1.36 tolak 1.5 bahagi 0.64. So di sini dapat probability negatif 0.22. So di sebelah kanan 1.55 tolak 1.5 bahagi 0.64. So kat sini kita dapat 0.08. So sebab kita nak tengok buku statistik, dia kena ada dua decimal places sahaja. Okay, so medium buat lakaran di sini. Okay, lakaran di sini. Okay, kemudian kita tengok nilai di tengah ni kosong. So kat sini negatif 0.22. Kat sini nilai 0.08. Okay, medan lorek, dan awak tengok kawasan belorek itu, adakah dia memotong garisan X, garisan kosong tu. Okay, potong ke tidak? Okay, so kita dapati kita potong dan kita medan label sini A, sini B. Jadi, bersamaan dengan bila kita potong 1 tolak A tolak dengan B kalau ikutkan gambar rajah. Bersamaan dengan 1 tolak probability Z kurang dari negatif 0.22 tolak probability Z besar 0.08. Kita tukar lagi 1 tolak probability Z besar dari 0.22 tolak probability Z besar dari 0.08. Okey, so kita tengok buku statistik. 0.22. So kita dapat 0.4129 tolak dengan 0.08, iaitu 0.4681. Okey, kita kira dapat berapa? 4129 tolak 0.4681. So jawapan kita bersamaan dengan, okey, bersamaan dengan, mari tulis kat sini, 0.1190. Okey. Selesai jawapan 7B. 7C, mari akan buat video barulah.